Okay, video ni untuk discuss soalan partial question chapter 1. So, nanti boleh buat better awak buat sendiri. Lepas tu kalau tak reti baru rujuk video ni. Okay, first kita tengok list of formula. Okay, awak boleh tulislah sendiri. The first formula is formula to calculate electrostatic force. Ataupun nama lain dia adalah electric force. Okay, and then the second and third formula is formula for electric field strength or electric field intensity. The next formula is electric potential. Bawah dia pun sama. Lepas tu, electric potential punya formula ni kita boleh adjust sikit untuk dapat formula for potential difference, which is delta V. Okay, cuma beza dia adalah kalau electric potential, work done is to bring a test charge from infinity to a point. Kalau potential difference ni, work done ni adalah work done untuk bawa test charge daripada contoh point A kepada point B. Okay, lepas tu bahagi dengan Q0. Okay, lepas tu formula bawah ni pula adalah formula untuk electric apa ni? Electric potential energy. Okay, and then change in electric potential energy. Sebab ada delta tu Okay, next U. U adalah potential energy lah. Lepas tu bawah dia tu potential energy juga, tapi untuk for a system of charges. System of charges tu apa? System of charges tu awak ada satu sistem, dalam sistem tu ada banyak-banyak charge. Contoh ada 3 charge. Okay, that's what we meant by system. Okay, finally the last formula is electric field strength. Sorry tulisan buruk. Pepeh lah. Tapi yang ni adalah untuk parallel plate ataupun for uniform electric field. Parallel plate lah. Parallel plate tu apa benda? Parallel plate tu adalah plate yang parallel ni. Yang ada perbezaan potential gini. Atau boleh cari nilai E dia. Nak cari nilai E dia, gunalah formula yang ini. Okay, let's look at question number 1. Awak boleh baca sendiri. Baca dulu soalan betul-betul please. Okay, you are given a water molecule consisting of 1 oxygen atom and 2 hydrogen atom. And then you are given the charge for oxygen and hydrogen. Ambil highlight, buat function sikit, baca betul-betul. Okay, lepas tu dia bagi tahu lah, oxygen is negative charge and hydrogen is positive. And then oxygen and hydrogen atom is separated by a distance of 1 times 10 to the power of negative 10 meter. So, dia dah bagi jarak antara oxygen and hydrogen. And then question asks you to find the magnitude and direction of the resultant force acting on the oxygen atom. So, first, baca soalan dia nak apa? Resultant force. Force simbol dia F. Jangan nak pergi buat benda pelik pula, kira E ke apa. Okay? Baca soalan betul-betul. Okay, and then dia minta magnitude and direction. So, boleh set dalam otak awak. Nak kira magnitude macam mana. Tapi, sebenarnya step dia macam ni. Awak ikutlah step ni. Barulah awak tak sesat. Okay, steps dia. First, please draw a diagram. Lukis apa yang soalan nak. Kalau soalan nak force, then lukis force lah. Kalau soalan nak electric field strength, then lukis electric field strength E. Okay, soalan ni dia nak force. So, lukis force. Okay, second, kira dulu setiap force. Contoh dalam soalan tu ada 3 force. Dan kira dulu force 1, force 2, force 3. Berapa nilai dia. Okay. Kat situ awak boleh dah dapat markah gantian dah. Lepas tu tak erti nak buat. Okay. Step yang ketiga adalah calculate the magnitude. Kira lah magnitude. Magnitude ni ada 2 cara. Iaitu kalau charge awak duduk atas paksi yang sama. Contoh macam ni kan. Dia duduk atas paksi yang sama iaitu paksi X. Dan awak boleh kira terus F net dia. Nanti tolak je lah. Tapi lain pula cerita dia kalau charge tu ada sudut. Contoh tiba ada charge tersat kat atas ni. So awak boleh nampak kat sini. Contoh lepas tu awak lukis force kan. Dia nak F kat ni. Boleh nampak ada sudut ni. Bila ada sudut ni, then awak kena buat table X dengan Y component. Okay. So boleh set dalam kepala awak step dia. Kalau awak ikut step tu, insyaAllah awak akan berjaya. Okay, so sekarang kita tengok gambar ni. Awak tengok gambar ni pun awak boleh nampak dah. Sebabkan kedudukan charge tu, awak akan dapat force yang ada sudut. So, we are going to have to draw a table. Tapi sebelum awak fikir pasal table tu, lukis dululah force buat step pertama. Okay, first let's look at dia nak F dekat oxygen.
Atau awak tengok dulu oksigen dengan hidrogen ni. Negative and positive charge. So they will be attracted towards each other. Tertarik. So kalau tertarik, gano tu. Lukis kat oksigen sebab dia nak kat oksigen. Tak sibuk lukis kat hidrogen tu. Gini, tertarik. Tu namakanlah dia. Nama saya namakan dia F oksigen hidrogen. Okay, lepas tu kita ada lagi satu hidrogen kat sini. So kena tengok juga dia. Okay, ni dengan ni negatif positif. So sama juga. Oxygen atom will be attracted towards the hydrogen atom. And then we have another force FOH juga. So nak bezakan antara dua force ni, saya namakan ni satu, ni dua. Gitulah. Okay, next. Step seterusnya saya cakap tadi, awak kena kira dulu nilai force tu. Okay, so saya kiralah nilai force. Okay, awak kena ingat, kalau awak diminta untuk cari force dengan electric field strength, diorang adalah vector quantity. So vector quantity tak payah ganti negatif. Tak tahu berapa kali nak ulang benda ni, tapi semoga masuklah dalam minda awak. Okay, tak payah ganti negatif sebab dia vector quantity. Awak nak magnitude dia je. Okay, lepas tu kalau awak diminta untuk cari electric potential and also potential energy, V dengan U. Yang ini adalah skala quantity. So skala kuantiti awak kena ganti negatif. Okay, itu beza dia. So sekarang kita nak kira vector quantity force. So jawapan awak nanti magnitude kena positif. So tak payah ganti negatif. Nak ingat tu letak modulus kat dia. So formula to calculate force is KQ tu lah. So tulis dulu formula, barulah awak sedar apa yang awak perlu ganti. Okay, jangan kalut. Bahagi dengan distance between oxygen and hydrogen, and then square. Okay, and then substitute the values. K is a constant. Okay, dapatkan dekat nilai table, senarai kat depan tu. Okay, lepas tu kali dengan Q0, which is 1.1 times 10 to the power of negative 19. Macam saya cakap, tak payah ganti negatif. Kali dengan 0.6 kali 10 kuasa negatif 19. Bahagi dengan jarak antara oksigen dengan hidrogen, which is 1 times 10 to the power of negative 10 square. Okay, jangan lupa square tu. Awak akan dapat 5.94 times 10 to the power of negative 9 force Newton. Okay, lepas tu yang ni baru FOH1. Technically awak kena kira FOH2 pula lah sebab awak ada dua force. Tapi kalau awak perhatikan, oksigen dengan hidrogen, and then jarak dia pun sama. So FOH2 dengan FOH1 ni nilai dia patutnya sama je lah. So awak boleh je tulis kat situ, ni akan sama dengan FOH2 juga. Okay, next, macam saya cakap, step seterusnya awak boleh kira magnitude. Disebabkan kita ada sudut, so awak kena buat table. Tak wajib table tu, tapi kalau nak senangkan hidup awak, apa salahnya, gitulah. Okay, awak nak force ke atas oksigen, and then kita buat X dengan Y component. And then make sure awak letak unit kat sini supaya nanti awak tak terlupa unit tu. And then kita ada dua force, so FOH1, FOH2. Okay, next, gantikan. So saya tengok balik gambar asal. So saya boleh nampak kat sini, kalau bayangkan axis awak, ini adalah y axis, ini adalah x axis. Okay, so awak boleh contoh-contoh sikit. FOH2 ni ada x komponen ke sini, and then y komponen dia ke sini. Lepas tu FOH1 pun y komponen dia ke sini, and then x komponen dia ke sini. So kat sini awak boleh nampak siapa negatif, siapa positif. Saya malas nak tulis properly. Awak pandai-pandai ya. Okay, lepas tu awak tengok sudut. Kita nak sudut kat sini. Okay, ataupun awak boleh cari sudut kat sini. Tapi alang-alang saya dah tahu sudut antara ni dengan ni adalah berapa ni? 108. So, diorang betul-betul dibahagikan kat tengah-tengah ni. Jadi, saya boleh cakap yang ini adalah separuh dari 108. So, 108 bahagi 2 adalah 54. So, sudut kat sini adalah 54. Awak tak nampak lukis balik sini. Sini 54. Okay, lepas tu FOH1. So FOH1 tadi X komponen dia ke kiri sini.
So negatif. And then gantikan nilai magnitude yang awak dah kira tadi. And then dia punya resolve factor adalah dia adalah sin. Sebab sudut dekat atas tu. Sin ke apa ni? Sin 54. Sin sebab gini. Ni vektor yang kita nak cari tu. Lepas tu ni F dia yang sebenar. Lepas tu sudut tadi 54. Okay. And then dia punya Y komponen pula adalah positif sebab ke atas. So just saya link balik je magnitude dia. And then dia jadi cos. Okay, lepas tu untuk FOH2 pula dia ke kanan, so dia positif. And then dia sin juga. Lepas tu Y komponen dia positif. Dan dia cos juga. Okay, awak boleh buat slow-slow lah. Kita nak cepat. Okay, lepas tu cari sum dia. Sum of fx. Malas dah nak tulis macam-macam ni tambah ni jadi dapat kosong, tak silap saya. Lepas tu ni tambah ni 6.98 kali 10 kuasa negatif 9 Newton. Okay, and then kira magnitude. So magnitude guna formula ini. Apa saya nak buat tadi? Ganti je lah. Buat lah macam-macam kita nak cepat. So dapatlah balik 6.98 kali 10 kuasa negatif 9 Newton. Lepas tu direction dia, selalunya direction kita guna tangent theta. Okay. Cuma sekarang ni awak tak perlu guna tangent theta pun. Awak boleh tengok kita punya x komponen kosong. Maksudnya vektor awak tak ada dalam x komponen. Tapi dia ada nilai pada y komponen dan nilai dia adalah positif. So vektor awak sekarang ni ke atas macam tu je. Okay. Boleh brain ke? InsyaAllah. Boleh brain? Tak boleh brain, boleh tanya. Okay, so kita boleh terus jawab je. Direction dia adalah upward. Ataupun to the positive y axis. Okay, boleh tambah explanation. Upward sebab ada nilai y yang positif. Dan nilai x komponen dia kosong. Okay, next question. You are given 3 point charges which are arranged in a straight line. And then the question said that the resultant force acting on the negative 3 microcoulomb is 35 Newton. Then calculate the distance x which is labelled in the diagram. So sekarang ni, keyword dia ni. Resultant force is 35 Newton. Okay. So sebelum ni kita pernah buat latihan. Cuma dalam latihan tu selalunya dia bagi kat kita resultant force adalah is 0. So kita boleh terus buat F net dekat situ kosong. Cuma kat sini dia lain sikit. Dia tu sikit dia buat resultant force tu tak kosong tapi 35 Newton and then dia suruh awak cari X. Tapi konsep dia sama je. So sekarang ni benda pertama awak kena buat adalah untuk memudahkan hidup saya label lah ni 1, ni 2. Tak payahlah. Saya label sebagai 5, 3, 8. Sekatilah buatlah macam mana pun. Okay, lepas tu saya ikut charge dia. Okay, lepas tu saya tahu yang net force ke atas 3 microcoulomb tu adalah sama dengan 35 Newton. Okay. Tu adalah benda yang saya nak start. Tapi sebelum saya boleh start, awak ingat dulu konsep nak cari resultant force. Nak cari resultant force tadi saya dah listkan dah. Step pertama buat apa? Lukis dulu. Okay. Lukis dulu force yang akan wujud dekat atas 3 microcoulomb ni disebabkan charge dekat sebelah-sebelah dia ni. Okay, first, negative 3 microcoulomb with negative 5 microcoulomb. Dua-dua negatif, so diorang akan repel. Okay, tertolak. So, pergi ke sini. And then label terus force awak tu supaya awak tak confuse nanti. Jadi, ni adalah F35. Okay, next. 3 microcoulomb and 8 microcoulomb, negative positive. So, they will be attracted. Attracted. So, maksudnya pergi sini juga. So, label terus F38.
Okay, so sekarang kita ada dua force. So kat sini awak boleh nampak yang kalau awak kena cari F net dekat F3 tu, awak boleh label F3, awak boleh label F net, awak boleh label F resultant. Tak ada masalah asalkan awak faham ni sebenarnya kita kena tengah cari sum of F. Nak tulis sum of F pun boleh. I is rather. Okay, so awak nampak kat situ nak cari F3, awak just kena tambah je F35 dengan F38. Okay, so sekarang ni kita dah tahu F3 adalah 35. So equation kita sekarang ni dah jadi gini. Tapi apa masalah kita? Kita tak tahu nilai F35 dengan F38. So kita kena keluarkan menggunakan formula untuk kira F. Okay, so F kita boleh kira guna formula mana tepi ni. F kita boleh kira guna formula KQQQ. So tulis dulu KQQQ 35 square. Okay, and then substitute the values. Q3 is 3 microcoulomb. Saya tulis macam ni pandai-pandai lah kau hidup. Q5 is 5 microcoulomb. Divide by the distance between 3 and 5, which is 10 centimeter. So 0.1. Okay, nak kira dulu. 3 micro, 5 micro divide by square, jangan lupa. So awak akan dapat 13.5 Newton. Okay, and then for F38 formula dia jadi gini. Then kalau awak substitute nilai micro, Q88 micro divide by the distance between 3 and 8, which is X yang kita nak cari. Okay, so sekarang ni awak biar je dia sebagai X lah, sebab dia adalah unknown yang awak nak cari. So masukkan maklumat yang awak dah keluarkan ni ke dalam equation condition kita tadi. So 35 F35 is equal to 13.5. F38 is 9 times 10 to the power of 9 times by 3 micro times by 8 micro divided by X square. Lepas tu masuk dalam calculator soft X. Dan awak akan dapat X is equal to 0.1 meter. Awak nak clarify lebih, soalan ni dia dah bagi awak diagram, so tak ada masalah. Tapi awak boleh je nak clarify lebih yang 0.1 is the distance between apa tu? 3 microcoulomb and 8 microcoulomb. Next. Okay, question B, you are given a 0.2 gram particle carrying a charge of 3 microcoulomb. Place in a vertically upward uniform electric field. Vertically upward uniform electric field. So dia ada E yang ke atas. Okay, and then it accelerates at 20 meter per second square. So this is the acceleration. Calculate the magnitude of electric field. Electric field adalah E. Lepas tu, awak kena faham, bila awak nampak ada partikel, lepas tu partikel dalam uniform electric field, awak nampak keyword-keyword macam ni, ada acceleration tiba-tiba kan. Ini adalah case parallel plate tu. Lepas tu parallel plate ni ada banyak case. Ada yang masuk terus, ada yang buat projectile. Okay, so awak kena reti lah differentiate between all the cases. So step pertama adalah dalam kat sini tak ada mention pun dia in equilibrium ke at rest ke apa. So boleh dah eliminate soalan equilibrium lah, di mana sum of F equal to 0. Bukan. Ni ada acceleration. So sum of F is not equal to 0. Tapi kalau ada acceleration, then kita tahu sum of F will be equal to MA lah. Okay. Lepas tu saya dah bagi tahu kat awak, bila awak letak charge dalam, bila awak letak partikel dalam
electric field, okay, dia akan accelerate. Sama ada dia accelerate ke atas atau ke bawah adalah bergantung kepada parallel plate dia. So kita cuba sketch sikit parallel plate. Allah, buruk benar weh. Tak apalah weh. Gitu. Lepas tu dia cakap vertically upward. So maksudnya E tu sekarang ni gini ke atas. So kalau E ke atas, kat mana positif, kat mana negatif? Okay, sini adalah positif sebab E mesti dari positif ke negatif. Lepas tu bayangkan awak letak satu partikel dalam ni. Dan partikel tu kalau kita tengok, dia tak ada bagi tahu dia adalah negatif. So this is a positive particle. Okay, positively charged particle. Lepas tu, kalau positively charged particle, apa jadi kat dia bila kita letak dekat sini? Dia akan accelerate lah. Tapi dia accelerate ke arah mana? Ikut kepada arah force dia. So ni positive charge. So dia akan ada force F ke atas. Sebab dia tertarik kepada negative plate. Dalam masa yang sama, saya suruh awak tengok partikel ni ringan ke berat. Saya nak tahu dia ringan ke berat, awak tengoklah mass dia. Kalau elektron tu, elektron mass dia kali 10 kuasa negatif 31 kg. So dia sangatlah ringan. So kita boleh ignore dia punya weight. Tapi kalau yang ni 0.2 gram, kalau nak compare dengan elektron tadi, ni di-consider sebagai berat. So kalau berat, dia ada weight ke bawah. Weight sentiasa ke bawah. Tiba-tiba pula weight ke atas. Pelik dah tu. So kita dah ada dah sekarang force diagram kita. Lepas tu kita boleh apply Newton second law, which is sum of F equal to MA. Okay. Gitu step dia. Kena cuba-cuba sikit. Okay, and then sum of F equal to MA. So kat sini kita akan cari net force. So kita tengok balik diagram kita. Net force dia adalah equal to F tolak W equal to MA. And then kita nak cari E. So dari mana nak tiba-tiba muncul E kat sini? Awak kena ingat yang awak boleh cari E menggunakan formula E sama dengan F over Q naught. Okay. So kat F tu saya gantikan Q naught E. Tolak W which is mg sama dengan ma. Lepas tu mu susun lah. Jadi Q0 E sama dengan ma tambah mg. Lepas tu E adalah sama dengan ma tambah g bahagi dengan Q0. And then substitute. M must be in kg. Okay. Ingat fizik ni berbaliklah kepada SI unit dia. Lepas tu A20 G9.81 bahagi dengan Q0 which is 3 micro. Awak akan dapat 1987.3333. Ambil ni pun boleh lah. Dan unit kita adalah Newton per Coulomb. Kita boleh dapat daripada formula E ni. Ambil dari sini unit. Okay, next question. 3-point charges QA, QB, QC placed in a line at the origin. X equal to 30 cm and X equal to 100 cm respectively. Calculate the magnitude of the net force acting on QA. So dia nak F on A. Okay, lepas tu cerita dia sama je. Lukis. Dah lukis kira F. Dah kira F, kira lah magnitude. Cuma sekarang ni, yang ni dia tak bagi kita gambar. So awak lah kena berimajinasi tinggi sikit. Bila dia bagi perkataan respectively ni maksudnya setiap nilai yang dibagi tu adalah, contoh, origin. Origin ni adalah untuk QA. X ni adalah untuk QB. Dan X yang seterusnya adalah untuk QC. Itu maksud respectively. Maklumat tu adalah berkesinambungan. Tahu betul ke tak aku cakap ni. Okay, tak kisahlah. Basically ceritanya rupa ni. Awak bayangkan awak ada graf. Lepas tu graf awak mesti start dari kosong kan. Kosong tu kita panggil sebagai origin. Okay, mula-mula QA duduk kat origin. Alah, buruknya, tak apalah. Okay, lepas tu 30 cm daripada origin awak ada QB. And then 100 cm daripada origin pula ada QC. Saya agak-agak tak nampak macam 100 pun.
Tapi tak apa. Okay, gitulah gambar dia. Okay, lepas tu awak nak cari magnitude on QA. So, awak kena lukis electric force diagram. Saya padam ni supaya tak menyemak. So, sekarang ni saya kena lukis electric force diagram kat atas QA. So, awak tengok charge QA positif, QB negatif, QC positif. Okay, lepas tu lukislah. Macam biasa awak boleh cuba buat dululah supaya awak pandai. Lepas tu QA dengan QB negatif, positif. So attracted. Label terus supaya awak tak confuse. So kita ada FAB. Okay, next. QA dengan QC pula. Positif. So repelled. Jadi ke sini pula force dia. So yang ni FAC. Okay, and then calculate the magnitude. So, yang ini dia orang duduk atas paksi yang sama. So, kena buat table ke? Tak payah. Gitu. So, tapi sebelum kita buat cari magnitude, cari resultant itu, awak kena kira dulu FAC dengan FAB. Okay, kira dulu FAC. Guna formula KKQQ. Tulis macam saya tulis supaya awak nampak nanti R yang awak kena cari itu adalah antara A dengan C. Okay. QA is 2 micro. QB is 2 micro. QC is 4 micro. Tulis elok-elok micro tu. Saya malas je. Kalau nak tulis micro macam ni, patut ganti dalam kalkulator pun boleh kot micro tu guna option 3. Tapi sejujurnya saya tidak pasti. Jadi, entahlah awak, saya tak tahu nak cakap apa. Tulis je lah kat 10-6. Bila awak nak masuk kalkulator tu, baru buat micro kan. Saya tak tahu dia orang nak apa sebenarnya nanti bila PSPM. Okay, jarak ni adalah antara A dengan C. So, tengok betul-betul. Ni A, ni C. Apa jarak antara dia orang? 100. Alhamdulillah. So, 1 meter lah. Okay, lepas tu kira pula nanti FAB. Laser dia sekarang ni kali dengan QB. Lepas tu jarak antara A dengan B. Negatif tu tak payah masuk. Okay, lepas tu bagi dengan jarak antara A dengan B, which is 30 cm or 0.3 meter square. Okay, lepas tu awak akan tulislah magnitude and direction dia. And then jangan lupa kita nak cari magnitude of net force, resultant force. So, kena cari FA. Lepas tu awak boleh tengok gambar awak tadi. FA adalah FAB tolak FAC, where FAB is 0.4 minus 0.072, and then awak akan dapat 0.328 Newton. Okay, yang soalan ni dia nak magnitude je, so yang ni pun dah cukup lah. Tapi kalau awak nak tambah direction dia pun tak ada masalah. Awak tu kadang-kadang awak tak ingat kan dia nak apa sebenarnya. So apa salahnya, bagi je lah dua-dua. So yang ni kita dapat positif, so dia adalah to the right. At least awak akan betul juga. Okay, next. You are given 2 point charges located at 3 meter and 5 meter from point P. Calculate the total electric potential at point P. So, total electric potential at point P adalah V dekat P. Okay, lepas tu awak kena ingat V is a scalar quantity, so tak payah ganti. Kena ganti negatif. Okay. Lepas tu, nak cari V ni senang je, tambah je semua V yang ada dalam ni. So, kita ada 2 charge, jadi kita akan ada 2 V. Okay, antara P dengan point charge 1 tu akan ada V1P atau VP1. Lepas tu antara P dengan charge 2 tu akan ada V2P. Okay, so nak cari VP, just tambahkan je V1P dengan P2P. And then nak kira electric potential, formula dia adalah KQ over R. So ni Q1, lepas tu R1P, and then KQ2 R2P. Okay, lepas tu saya factorize keluarkan K tu. So 9 kali 10 kuasa 9.
Q1 is 4 micro. Divide by R1P, which is distance between 1 and P, which is 3 meter. And then plus Q2, which is negative 4 micro. Divide by the distance between 4 microcoulomb Q2 ni dengan P, iaitu 5 meter. So awak akan dapat 4800 volt lah, insyaAllah. Okay, next dia nak total potential energy U of the system. So dia nak cari U total. U total konsep dia sama je dengan V, iaitu awak kena tambahkan je berapa banyak U yang ada dalam sistem tu dan awak kena gantikan negative charge. Okay, jadi cara nak tengok dia adalah awak tengok antara charge tu. Antara charge tu akan ada U. So contoh antara Q1 dengan Q2 akan ada U, iaitu U12. Okay, lepas tu ada tak charge lain? Tak ada dah. So ada U12 je dalam sistem ni. Contoh kalau tiba-tiba ada charge kat sini, iaitu Q3. So then antara Q1 dan Q2 ada U12. Antara 2 dengan Q3 ada U23. Antara 1 dengan 3 ada U13. Tengok antara charge tu. Tapi kalau yang ni kita just ada 2 charge kat sini, so dia ada U12 sahaja. So awak just kena cari U total ni adalah U12 je lah. Dan nak kira U guna formula KQ bahagi dengan R sahaja. Tulis macam ni supaya awak nampak jarak ni adalah antara 1 dengan 2. Q1 4 micro. Lepas tu Q2 negatif 4 micro. Kena ganti negatif. Bahagi dengan R12 iaitu jarak antara charge 1 dengan charge 2. Awak buatlah Pythagoras theorem, akan dapat 4 kat sini. Buat Pythagoras theorem tu. Saya malas lah macam biasa. So jawapan dia awak akan dapat negative 3.6 times 10 to the power of negative 2 joule. Okay, question 4 baca dulu. So untuk soalan ni kita ada satu charge Q besar. Alah, buruk lah pula. Charge Q besar. Okay, charge Q besar ni akan menghasilkan electric field. Lepas tu, awak letak satu charge Q kecil dalam electric field dia. Okay, and then awak akan gerakkan daripada satu point kepada point lain dalam electric field ni. So, kita lukis gambar. Kita lukis Q tu. And then, dia bagi tahu awak nak gerakkan Q kecil ni daripada point S kepada point P. So lukis dulu point S dengan point P tu. So point S is located 60 cm from Q. And then point P is located 30 cm. Ni gambar awak. Okay, lepas tu awak bayangkan kita ada charge Q kecil. Charge Q kecil ni asalnya dia duduk dekat point S. Lepas tu awak nak gerakkan dia kepada point P. And then soalan minta awak cari work done untuk bawa Q daripada S ke P. So sekarang bila awak dapat soalan macam ni, apa yang awak kena buat adalah awak kena pasti dulu mana initial point awak, mana final point awak. So awak nak bawa charge tu daripada S ke P. Jadi S adalah initial point and P is our final point. Okay. Lepas tu saya nak cari work done. And then saya diberikan nilai Q. So ada tak formula yang mengaitkan work done dengan Q? Ada, iaitu formula potential difference. Okay, so potential difference is equal to work done over Q0. Ingat saya cakap dalam list of formula dia bagi bentuk formula dalam bentuk macam ni, iaitu electric potential bahagi dengan work done untuk bawa test charge dari infinity kepada satu point. Tapi kalau case macam ni, di mana kita bawa test charge tu daripada satu point kepada point yang lain, dekat S ni dia akan ada VS, kat P ni dia ada BP. Jadi formula tu kita adjust sikit, jadi potential difference adalah sama dengan work done untuk bawa charge daripada S ke P bahagi dengan nilai test charge tu. Okay. So formula ni awak boleh tulis dalam bentuk ni. Okay, lepas tu
Delta V tu adalah V final tolak V initial. And then V final kita pula adalah apa V final kita? V final kita adalah VP. And then V initial kita adalah VS. Okey, lepas tu bawa lah Q0 pergi sebelah sana. So jadi Q0 VP tolak VS. And then VP tu awak boleh kira guna potential, formula electric potential, iaitu KQ over R. So KQ over RP minus KQ over RS. Okay, and then awak boleh factorize keluar KQ. So jadi Q0 kali dengan K kali dengan Q, lepas tu 1 per RP tolak 1 per RS. And then gantikan je nilai yang kita dah ada. Q0 is 2 times 10 to the power of negative 7. Nilai charge yang awak gerakkan Q0 tu. Lepas tu kali dengan K 9 kali 10 kuasa 9. Q besar ni adalah nilai point charge yang menghasilkan electric field tu. Q besar ni. Apa? 5 kali 10 kuasa negatif 6. And then kali dengan 1 per RP, iaitu jarak dari sini ke sini. 1 per 0.3 tolak 1 per 0.6. And then jawapan dia akan dapat 0.015 Joule. Okay, next question B. 2 point charges, negative Q and plus 2Q, placed at point B and C. If Q is blah blah blah, determine the electric field at point D. So electric field is E. Dia nak E dekat D. Okay, so step dia sama je macam force. Lukis. Dah lukis, kira dulu E satu-satu. And then finally barulah awak cari resultant E apa. Okay, so sekarang kita lukis dulu. So dia nak E dekat point D. Jadi E kat point D ni akan ada dua, sebab ada dua charge. Dan cara nak lukis E dekat D ni adalah berdasarkan charge yang ada dalam soalan tersebut. So awak tengok dulu point D dengan charge dekat C ni, iaitu plus 2Q. Okay, plus 2Q positif lah kan. Kalau positif charge, dia punya electric field keluar macam ni. Awak bayangkan E dia keluar. So kat point D ni pun dia akan keluar macam ni. Okay, so dekat point D kita akan lukis electric field strength ke arah sini. And then kita namakan ni sebagai EDC. Okay, lepas tu tengok pula point D dengan charge dekat point B. So charge dekat point B ni negatif. So negative charge. Okay, negative charge, electric field dia masuk macam ni. So kalau kat point D ni, E dia masuk lah ke charge tersebut. So awak ada lagi satu arrow, iaitu EDB. Okay, lepas tu step awak sekarang ni adalah awak kena kira EDC dengan EDB dulu. So kira EDC, kira magnitude je, guna KQ over RDC squared. Q dekat C adalah plus 2Q, 2 kali 10 kuasa negatif 6. Saya dah kali siap-siap. Bahagi dengan RDC, which is jarak antara point D dengan C, iaitu 5 cm. 0.05 square. Okay, kira. Lepas tu kira pula EDB. Formula yang sama tapi charge dekat B dan juga jarak antara D dengan B. QB is negatif. Negatif tu tak payah masuk untuk kira E sebab E vector. Okay, lepas tu bahagi dengan jarak antara D dengan B, which is also 5 cm, so 0.05 square. Okay, lepas tu awak akan dapat lah EDC is this to the right,
And then EDB is this to the right as well. Lepas tu carilah resultant E dekat D, iaitu disebabkan diorang duduk atas paksi yang sama, so boleh terus kira resultant dia, tak payah buat table untuk sudut sahaja. So yang ni adalah EDC tambah dengan EDB. So EDC is 7.2 times 10 to the power of 6 plus 3.6 times 10 to the power of 6. So awak akan dapat magnitude dia 1.08 times 10 to the power of 7 Newton per Coulomb. And then to find the direction, tengok je jawapan akhir awak tadi, awak dapat positif, so dia to the right as well. Siap. Okay, next question number 2. Calculate the potential energy of all charges when the point charge 2 microcoulomb is placed at A. So sekarang ni gambar asal kita, and then dia ada letak satu charge 2 microcoulomb. Positif ke negatif? Positif. Okay, 2 microcoulomb dekat point A. So dia minta kita cari potential energy. Potential energy adalah U. So awak kena ingat, kalau dia minta cari U, just tambahkan je berapa banyak U yang ada dalam sistem tu. So sekarang ni awak boleh nampak antara C dengan A, charge dekat C dengan A ada UAC. Antara charge dekat A dengan B ada UAB. And then finally antara charge dekat C dengan B ada UBC. So untuk dapatkan total U, awak just tambahkan je ketiga-tiga U ni. So U is UAC plus UAB plus UBC. Okay, lepas tu U ni boleh kira guna formula KQQQ. KQAQC over RAC plus KQAQB over RAB plus KQBQC over RBC. Lepas tu saya factorize keluar K 9 kali 10 kuasa 9. And then QA is QA 2 microcoulomb. 2 micro je lah. Lepas tu kali dengan QC 2 microcoulomb juga, bahagi dengan jarak antara A dengan C iaitu 10 cm, so 0.1. Dan lepas tu ni lah awak punya gantian, and then kita dapat jawapan akhir, awak akan dapat 0 joule. Okay, soalan 5 kita ada charge ball floating vertically above another charge ball at an equilibrium distance D apart in the test tube. So dalam satu test tube ni awak ada dua bola yang ada charge. Kemudian kita dapati yang satu bola ni akan terapung. So sekarang ni awak kena fikir macam mana dia boleh terapung. Adakah magic? Obviously bukan magic lah. So kita kena fikir konsep daya lah. Daya yang menyebabkan daya yang mempengaruhi pergerakan sesuatu objek. Okay, so kita ada dua bola. Lepas tu kita nak pastikan bola ni terapung. Jadi awak kena fikir force yang wujud antara dua charge ni, sebab bila kita ada dua charge kan, contoh positif dengan positif, mesti wujud force antara diorang berdasarkan Coulomb's law. So sekarang kita kena tengok adakah force antara dua charge ni, charge ball ni, repulsive force atau attractive force. Okay, cuba fikir logik. Kalau dia ada attractive force, so maksudnya satu positif satu negatif contohnya kan. Kalau ada attractive force, maksudnya diorang akan tertarik kepada satu sama lain. So kalau diorang tertarik kepada satu sama lain, tak mungkinlah bola ni boleh terapung. Okay, so untuk pastikan bola ni terapung, mestilah dia ada repulsive force, iaitu diorang akan menolak lah satu sama lain. So that's why bola ni boleh terapung. Okay, so kita dah tahu dekat floating ball ni, yang terapung ni akan ada force F ke atas, repulsive force. And then soalan pertama minta awak lukis forces acting on the floating ball. Floating ball adalah bola yang terapung tu. So awak just lukis je bola yang terapung tu. And then awak
Ataupun awak boleh lukis je dot free body diagram. Okay, and then macam saya cakap, kita akan ada force F ke atas, iaitu repulsive force tadi. Okay, supaya bola tu boleh terapung. Tapi dalam masa yang sama, ini adalah bola. Okay, so kita dah pernah bincang sebelum ni. Ada mass yang kita kena consider, ada mass yang kita tak payah consider. Contoh mass untuk elektron. Elektron punya mass kali 10 kuasa negatif 31 kg, which is sangat-sangat ringan lah. And elektron ni adalah satu partikel yang kecil. So kita boleh ignore dia punya weight. Tapi awak cuba bayangkan awak ada ball dalam test tube. So kalau awak cuba ukur dia punya mass, for sure adalah nilai mass dia. Dan nilai mass dia obviously tak sekecil elektron, sebab ball ni awak boleh nampak dengan mata kasar awak. So dia ada significant mass. So kalau dia ada significant mass, maksudnya dia akan ada weight. Okay, so dalam masa yang sama, bola ni dia ada weight. Okay, so ini adalah dua force yang ada dekat floating ball tu. Okay, next question. If the charge on each ball is tripled, determine the new equilibrium distance between the balls in terms of D. So, asalnya dalam soalan tu kan, kita ada jarak antara dua charge tersebut, iaitu D. Ini kita panggil sebagai equilibrium distance. Equilibrium distance tu adalah di mana force tu balance lah. Jadi, dia menyebabkan si bola ni boleh terapung sebab force dia balance. Kalau force tak balance, then dia akan maybe gerak lah. Okay. So, kita dah lukis dah free body diagram untuk bola yang terapung tadi, iaitu dia ada force F ke atas dan W ke bawah. So, sekarang ni, soalan ni cakap, charge dekat setiap ball ni triple. So, contohlah kan, asalnya charge dia Q. Sekarang dia jadi 3Q. Okay. Untuk dua-dua bola. Kemudian dia minta kita cari new equilibrium distance in terms of D. So, saya nak cari D yang baru. So, saya namakan dia sebagai D new. And then, D new saya ni mesti dalam sebutan D. Okay, first kita kena fikir dari mana saya nak dapatkan kalau nilai Q berubah, saya guna Q besar, Q kecil sama je. Okay, kalau Q berubah, dia akan ubah nilai apa? Kalau D berubah, dia akan ubah nilai apa? Kalau Q dengan D berubah, dia sebenarnya mempengaruhi nilai force F. So, untuk cari D sekarang ni, saya kena tengok force. So, awak pernah belajar kalau awak nampak ada dua set maklumat kan. Kita ada maklumat lama, old atau initial, and then kita ada maklumat baru, new. Kita selalunya akan kena cari equation 1, equation 2. Okay, lepas tu kita kena relatekan equation 1 dengan 2 untuk dapatkan benda yang kita nak cari tu. So, untuk yang ni, first kali awak kena tengok. Dia cakap equilibrium distance. So, keyword kat situ equilibrium. Okay, lepas tu kita tahu kalau equilibrium maksudnya force dia balance. So, kalau kita cuba cari net force, kita akan dapat kosong. Okay, and then kita dah ada free body diagram tadi. So, kita boleh nampak dekat charge tu dia akan ada F dengan weight. So, kalau kita keluarkan equation, dia akan dapat F tolak weight sama dengan 0. Okay, and then kita boleh susun balik. So, kita akan dapat F is equal to weight. So, ini adalah equation yang menyebabkan bola ni boleh terapung. Okay, and then untuk soalan ni, F yang kita maksudkan ni adalah electrostatic force sebab ni melibatkan charge kan. So, kalau electrostatic force, awak boleh kira guna Q0E ataupun KQQ over R squared. So, sekarang ni saya kena fikir, saya nak kira F kat sini guna formula yang mana? Sebab saya nak cari distance D, new. Distance nak guna formula mana? So, kita gunalah formula yang kedua. Sebab dalam formula kedua ada R. So, R tu kita boleh ganti dengan distance. Okay. So, F ni sekarang saya kira lah guna formula K. Saya guna Q1, Q2 bahagi R12 square. Sama dengan weight. Okay, sekarang kita dah keluarkan equation ni kan. Lepas tu sekarang, kita ada maklumat lama dengan maklumat baru. So, awak asingkan dulu maklumat lama dengan maklumat baru. Lepas tu nanti awak akan kena keluarkan equation 1 and then keluarkan equation 2 daripada maklumat lama dan baru. And then bila awak dah dapat equation 1 dengan 2, nanti awak boleh comparekan diorang, relatekan diorang untuk dapatkan apa yang awak nak cari. So, kalau awak ambil formula ni,
And then K tu salin balik. Q1, Q2 biar je sebab kita tak ada nilai dia. Lepas tu bahagi dengan R12. R12 tu adalah jarak antara charge 1 dengan charge 2, iaitu asalnya adalah D. So ini dibahagi dengan D, lepas tu square, sama dengan W. Okey, itu equation 1 kita. Okay, lepas tu kalau new pula, sebab kat bawah. Okay, kalau new, beza dia dengan equation old ni adalah jarak dia dan juga charge dia. Sebab dua ni dah berubah. So, charge kita tahu dah 3 kali ganda. Jadi Q1 tu kalau asalnya Q1, sekarang ni dia dah jadi 3 Q1. Sebab dia dah triple. Okay, Q2 akan jadi 3 Q2. Lepas tu bahagi dengan jarak baru yang kita nak cari, iaitu D new square. And then sama dengan weight. Weight tak berubah sebab weight adalah sama dengan mg. So soalan tak ada mention yang mass of the ball is change. Jadi kita assume weight is still the same. So sekarang ini adalah equation 2 awak. So awak boleh nampak dua-dua equation ni sama dengan weight kan. Jadi saya boleh samakan, kiranya saya boleh gantikan equation 2 ni masuk kat sini. So awak samakan equation 1 with equation 2, atau substitute equation 2 into equation 1, mana-mana pun boleh. So kita akan dapat K Q1 Q2 over D squared equal to K 3 Q1 3 Q2 over D new squared. Okay, and then awak boleh cancelkan apa yang boleh di-cancelkan. Contoh K, Q1 boleh cancel, Q2 pun boleh cancel. So yang cuma tinggal adalah 1 per D squared equal to 9 over D new squared. Okay, and then darab silang ataupun awak boleh masuk terus. Nak masuk dalam kalkulator buat apa? Okay, darab silang. So kita akan dapat D new squared equal to 9D squared. And then kita nak D new sahaja. So square root belah sana. So awak akan dapat 3. Square root 9 is 3. And then square root D squared is D je lah. So D new is equal to 3D. Dapatlah jawapan dia. Okay, question number 6. Two charges, 50 microcoulomb and negative 20 microcoulomb separated by 0.8 meter. Dan question 1, determine the electric field at point A due to the negative charge. So dia nak electric field at point A, which is E dekat A. Tapi, baca soalan, due to the negative charge, disebabkan oleh charge negatif. So dalam soalan ni ada 2 charge. So selalunya bila kita nak cari E dekat A, kita akan cari E yang disebabkan oleh dua-dua charge. Tapi soalan ni dia minta due to the negative charge je. So kita kena tengok point A dengan negative charge sahaja. Tengok ni je. Okay, that's why you need to read the question. Okay, so awak nak cari E dekat situ. Jadi step pertama dia macam biasa, lukis dulu E and then kira nilai E tu. So kalau negative charge, E dia radially inward, ke dalam. Kalau kita lukis E dia ke dalam macam ni. Jadi kalau dekat A ni, kalau ada E disebabkan oleh negative charge tu, dia akan masuk lah ke negative charge tu macam ni, ke dalam negative charge. So kalau awak kena lukis, dan lukisan dia akan jadi macam ni. Gitu. Sekejap, saya label ni 1, ni 2. So ni adalah EA2. Okay. So awak kena cari EA2 ni sahajalah. So nak cari EA2, guna formula KQ over R squared. Okay, macam biasa E is a vector, so tak payah ganti negatif. Okay, lepas tu K is 9 times 10 to the power of 9. Charge 2 is equal to 20 microcoulomb. And then divide by the distance between point A and charge 2, which is 0.5 meter. And then square. Okay, kira and awak patut dapat 7.2 times 10 to the power of 5. Unit for E is Newton per coulomb or volt per meter. Lepas tu direction dia. Okay, sebab dia cakap determine, so awak kena bagi magnitude and direction. Nak selamat bagi je dua-dua setiap kali. So sekarang ni dia nak direction. Jadi kalau awak tengok gambar awak nampak dia upward.
Gitu je. Next question, electric potential at point A. So electric potential tu adalah V. Okay, lepas tu awak nak cari V dekat A. Macam saya cakap, kalau awak kena cari V atau kalau awak kena cari U, awak just tambahkan je berapa banyak V dengan berapa banyak U yang ada dalam soalan tu. And then yang penting awak kena gantikan nilai negatif ke dalam formula V. So yang ni diminta kita cari V dekat A. And then nak tahu ada berapa V dalam soalan tu, tengok je ada berapa charge. So dalam soalan ni ada 2 charge. So charge 1 akan menghasilkan electric potential dekat A. Lepas tu charge 2 pun sama. So ada 2 V lah. So untuk cari V dekat A, V1A ataupun VA1, mana-mana pun boleh. Tambah yang VA2. Macam tu je. And then formula V adalah KQ per R. So ni solution dia. Okay, yang penting kena gantikan nilai negatif tu. Okay, final question. External work required to bring a positive 2 microcoulomb charge from infinity to point A. So dia nak work, and then dia bagi awak nilai charge, and then dia bawa from infinity to point A. So sekarang ni awak bila ada 2 point, awak tentukan mana satu initial and then mana satu final point. Okay, kemudian awak nak cari W, and then awak diberikan Q0. So ada equation yang mengaitkan dua benda ni, iaitu formula V sama dengan W per Q0. Cuma awak kena ingat V ni adalah electric potential. Formula ni juga kita boleh ulah jadi potential difference equal to W over Q0. Okay, bezanya ni adalah work done from infinity to a point, yang ni work done from point A to point B. So sebenarnya untuk soalan ni dua-dua formula awak boleh guna. Saya tunjuk formula potential difference lah. Delta V sama dengan W per Q0. Okay, lepas tu awak nak cari W. So dia jadi W equal to Q0 delta V. And then Q0 tu adalah V final tolak V initial. Di mana point final kita adalah A, jadi VA tolak V initial iaitu dekat infinity. Okay, lepas tu formula tu akan jadi Q0 kali dengan VA sahaja. Sebab V dekat infinity, since infinity adalah sangat jauh, kat situ electric potential kita consider sebagai kosong. So tolak kosong. Okay, nak gantikan nilai charge. And then nak gantikan nilai VA iaitu 1.17 kali 10 kuasa 5. And then sama dengan 0.234 Joule. Okay. Ataupun awak boleh guna je terus V sama dengan W over Q0, dengan syarat work tu adalah from infinity to a point, which is soalan ni lah. Soalan ni minta daripada infinity ke point A. Jadi awak boleh terus guna ni, cuma awak kena tahu V kat sini adalah VA lah. Sama je awak akan dapat equation dalam bentuk ni juga nanti. Tapi kalau soalan tu contoh minta daripada from point B to point A, yang ni awak kena guna delta V over W Q0. So nak senang guna je delta V equal to W over Q0 lah. Okay, soalan 8 ni, 8A, dibagi awak 3 charge dan dibagi jarak antara charge. Lepas tu dia minta awak cari magnitude and direction of the net electric force on Q3. So electric force is F on Q3, so F3. Okay, so macam biasa step dia saya dah bagi 3 step tu. Lukis dulu. Dah lukis kira F satu-satu, barulah kira magnitude. So magnitude bergantung, kalau ada sudut buat table, kalau tak ada sudut boleh terus cari F net. So kalau awak tengok gambar ni pun sekali lalu macam ada sudut, tapi apa-apa pun lukis dulu. So awak nak lukis force ke atas Q3. So first tengok Q3 dengan Q1. Kalau dalam soalan dia dah bagi dah, Q3 positif, Q1 positif, Q2 negatif. Okay, so kalau Q3 dengan Q1 positif, so dia orang repel. Jadi akan ada force ke sini, which is F31. Yang kena tu tulis dulu. Okay, lepas tu charge 3 dengan charge 2 positif negatif, so dia orang attracted. Jadi kalau tertarik macam ni. So this is F32. Okay,
Dah dapat gambar. Allah. Dah dapat gambar, kira dulu F31 dengan F32 ni asing-asing. Okay, saya dah buat step dekat sini. Saya dah kira F31 dengan F32. Okay, and then awak cari magnitude. So nak cari magnitude, kalau yang ni saya boleh nampak dia ada sudut sebab dia sengit. So bila ada sudut saya kena buat table. Tapi sebelum saya boleh buat table, saya kena cari dulu sudut tu. So awak kena tengok betul-betul. Sudut kat sini, kalau bayangkan ada x-axis, sudut kat sini adalah sama dengan sudut kat sini, 72. So sini 72. Okay, kalau awak nak cari sudut cara lain pun boleh, asalkan betul lah. And then sabar, okay balik. So sini kita dah tahu 72, sama dengan sudut kat sini. Okay, kemudian saya nak cari sudut untuk force 3 F32 ni pula, iaitu sudut kat sini. So saya boleh nampak kat sini ada Z. Ada bentuk Z kat sini. So sudut 56 kat sini sama dengan sini. So di sini 56. So last class saya akan dapat free body diagram saya tu macam ni. Ni F31, dia ada sudut 72 daripada x-axis, and then F32 56 degree from the x-axis. So saya dah dapat sudut semua tu, dan saya boleh buat table lah. Mana pula aku nak cakap ni. Ni saya kecilkan lah. Okay, table. And then this is F. And then this is X component. This is Y component. And then boleh unit terus. And then awak ada dua force, which is F31 and F32. Okay. Kalau awak jenis susah nak nampak, awak lukis balik benda ni, and then awak conteng X dengan Y komponen untuk setiap force tu, supaya awak nampak nanti dia positif atau negatif. Okay, saya just tengok macam ni je lah. Okay, so kita tengok dulu F31X. F31X ke kanan macam ni. So dia positif. So tulis dulu dia punya magnitude, which is 1.76, and then dia adalah cos 72. Okay, lepas tu Y komponen dia ke atas. So positif juga. Cuma dia adalah sin. Okay, seterusnya F32. F32 X komponen dia ke kanan juga. So dia positif. And then dia cos juga. Tapi Y komponen dia ke bawah macam ni. Okay, sebab vektor ni ke bawah, so dia punya Y komponen ke bawah. Jadi dia negatif. And dia adalah negatif sin. Lepas tu cari resultant X dengan Y. Sum of Fx berapa, sum of Fy berapa. Ni tambah dengan ni dapat ni. Lepas tu ni tambah dengan ni dapat ni. Okay, lepas tu kira magnitude guna formula square root. F3 is equal to square root of Fx square plus Fy square. And then gantikan nilai dia. Tulis dulu formula 1.16 square tambah dengan 0.75 square. Okay, awak akan dapat 1.38 Newton. And then kira direction guna tangent theta. So theta is equal to tangent negatif 1 sum of Fy over sum of Fx. And then Fy is 0.75, Fx 1.16. So akan dapat, InsyaAllah lah dapat 32.88 Awak kira lah, saya malah. So dah dapat sudut dia, dan awak kena lukis kedudukan sudut tu ataupun awak include satu line untuk bagi tahu dia duduk mana. So kita boleh tengok kat sini Y komponen dia positif, so Y komponen dia ke atas. And then X komponen dia pun positif, so X komponen dia ke kiri. So resultant vector dia akan kat tengah-tengah ni. So this is the angle. So kat sini kita boleh nampak angle dia adalah above positive X axis. Siap. Soalan 8B adalah soalan parallel plate. Awak ada satu elektron which enters a region of uniform electric field. The magnitude of electric field is 200 Newton per coulomb.
calculate the acceleration. So dia dah bagi awak nilai E, electric field strength, and then dia minta awak cari A. Satu, ini adalah elektron. So elektron adalah light particle, so awak tak perlu consider weight. Jadi kat sini kalau awak tengok, kita kan ada banyak-banyak case tu kan. Ingat tak kes-kes dalam nota awak yang saya bincang tu? So, kat sini awak boleh nampak bila elektron tu masuk dalam parallel plate ni, dia akan deflected towards the positive plate. Ni positif. So bila dia deflected ni, dia bergerak dalam parabolic path, which is kita boleh nampak dia adalah projectile motion lah. Okay, dia melakukan projectile motion. So awak kena ingat projectile motion macam biasa, kita akan ada acceleration in x component and acceleration in y component. Untuk projectile motion, acceleration in x component is always equal to 0. Okay, dia tak ada sebab dia punya speed or velocity in x component is always constant. Okay, manakala untuk AY pula, kalau dulu kita belajar projectile motion, dia sama dengan negatif G. Tapi awak jangan guna benda tu kat sini ya, sebab ini kita tengah cakap pasal charge dalam parallel plate dan kita ignore dia punya weight. So kita tak tengok lah G tu. Jadi untuk AY bagi parabolic path untuk projectile motion untuk charge ni, kita guna konsep sum of F equal to MA. Lepas tu dia cuma ada force, electrostatic force je, dia tak ada weight sebab dia ringan. So F sama dengan MA. Lepas tu F ni sama dengan Q0E. Lepas tu sama dengan MA. So last lah awak akan dapat acceleration is always equal to Q0E per M. So untuk AY bagi projectile motion untuk elektron, dia akan sentiasa sama dengan Q0E per M. Awak boleh derive dari F equal to MA, ataupun awak boleh hafal terus. AX is equal to 0 and AY is equal to Q0E per M. Okay, lepas tu soalan ni dah bagi dekat awak nilai E. So awak nak acceleration, dia tak cakap acceleration AX atau Y component. So technically awak kena kira acceleration menggunakan formula magnitude lah, AX square plus AY square. Tapi lepas tu nanti awak akan nampak AX ni kan sama dengan kosong, AY tu pula ada nilai. So last acceleration awak akan sama dengan acceleration in Y component sahaja. Okay, so sekarang kita just perlu cari AY je dan kita akan dapat acceleration terus. So sekarang ni awak boleh je terus cari AY tu menggunakan Q0E per M. Okay, Q0 tu adalah charge. Charge untuk elektron diberikan dekat list of constant yang dia label sebagai E kecil. Q0 untuk elektron sama, Q0 untuk elektron sama dengan E, iaitu 1.6 kali 10 kuasa negatif 19. Okay, kemudian value of electric field strength is also given, which is 200, and then divided by the mass of electron, which is also given in the list of constant. Dah diberikan dalam list of constant tu, iaitu 9.11 kali 10 kuasa negatif 31 kg. Okay, awak kira terus A dan awak akan dapat lah 3.52 times 10 to the power of 13 meter per second square. Bila saya kira balik sebenarnya 3.51 kan. Awak kira lah 3.51 kali 10 kuasa 13. Question 9A. You are given 3 point charges, Q1, Q2, Q3, and then the question asks you to find the electric potential energy for the system. Electric potential energy is U. U macam saya cakap dah banyak kali. Just kira je berapa banyak U yang ada dalam sistem tu. U wujud antara dua charge, and then awak kena gantikan nilai negatif. So awak tengok, ada Q1 dengan Q2. Q1 dan Q2. Antara Q1 dengan Q2 ada U12. And then antara Q1 dengan Q3 ada U13. And then antara Q2 dengan Q3 ada U23. So untuk dapatkan electric potential energy for the system, U tambahkan je U1 semua ni. Tambah. Okay, so saya dah buat step dekat sini. Yang penting macam biasa kena gantikan nilai negative charge. Dan awak akan dapat U, and unit dia adalah joule. Okay, so U boleh dapat negatif. Next question B. You have an electron entering a charged parallel plate with initial velocity of 5 times 10 to the power of 3 meter per second in a uniform electric field with potential difference of 15 volt across 15 millimeter. Electron takes 45 nanosecond to travel in the electric field. So kita ada elektron
And then dia bagi initial velocity which is u, and then kita tahu potential difference between the plate. So this is delta V. And then 15 mm ni adalah jarak antara parallel plate tu yang kita label sebagai d kecil. And then elektron tu mengambil masa 45 nanosecond untuk travel. So macam biasa kalau awak dapat soalan parallel plate ni, awak kena tengok ni case mana. Adakah dia case awak letak dalam tu lepas tu dia accelerate ke atas atau ke bawah? Ataupun adakah case di mana kalau elektron tu masuk lepas tu dia gerak straight je? Adakah ini soalan projectile, iaitu dia akan deflected towards the negative plate? Macam mana nak tahu? Bacalah soalan. So, dalam soalan ni dia tak ada mention pun elektron tu bergerak travel in straight line or in equilibrium. So dah sah-sah dia bukan case yang tu. So elektron ni kalau dia tak ada mention benda-benda tu, kita boleh tahu dah bila elektron tu masuk dalam ni dia akan tertarik kepada negative plate. Jadi dia akan membelok macam ni. So ni adalah soalan projectile sebenarnya. Okay. So awak dah boleh set dalam kepala, soalan projectile. Lepas tu projectile awak tahulah. AX sama dengan kosong. AY akan sama dengan Q0E per M. Okay, so soalan pertama minta awak cari electric field between the plate. So technically awak boleh kira electric field menggunakan formula AY ni. Dengan syarat awak dah ada acceleration. Tapi kita dah ada ke acceleration? Kita tak ada lagi acceleration. So dah jadi satu hal pula kau nak cari acceleration. Selain daripada menggunakan formula AY ni, awak juga boleh cari electric field menggunakan formula electric field strength between two parallel plate. Kalau kita ada parallel plate, macam soalan ni, kita boleh kira electric field strength dia menggunakan formula potential difference divided by the distance between the two plate. Formula ni jangan lupa diwujud. So kita dah diberikan dah delta V which is 14 volt. Divide by the distance which is 15 milli. So boleh dapat terus nilai electric field strength. Okay, selain daripada Newton per coulomb, awak boleh juga dapat volt per meter. Okay, next question, dia minta awak cari final speed of the electron when it exits the plate. So elektron ni akan gerak and then dia akan keluar macam tu kan. So kita nak cari V dia dekat sini. So macam biasa saya dah ajar banyak kali dah. Kalau awak kena cari V, awak cari dulu Vx dengan Vy and then guna formula magnitude. Okay, so kita kena cari Vx dengan Vy lah. Okay, we need to find V and we need to find Vx and Vy. So untuk projectile motion kita tahu Vx sentiasa sama dengan Ux. Adakah kita ada Ux? Dalam soalan ni dia dah bagi tahu elektron ni masuk parallel plate dengan initial velocity of 5 times 10 to the power of 3. So kita dah ada U dia. Dan kita boleh nampak kat sini elektron ni masuk terus macam ni, straight horizontal. Jadi ini adalah Ux terus. Dan kat situ awak dah tahu Uy dia adalah kosong. Okay. So awak dah ada lah Ux sebenarnya. Sama dengan initial velocity dia iaitu 5 times 10 to the power of 3 meter per second. Okay, untuk cari Vy, ada beberapa equation yang awak boleh guna. Antaranya yang paling mudah adalah Uy AT lah. Lepas tu AY awak ni boleh jadi positif atau negatif, bergantung kepada pergerakan partikel tersebut. So kalau kita tengok dalam soalan ni, elektron ni ke bawah. Kalau dia deflected ke bawah, AY dan SY dia negatif. Kalau dia deflected ke atas, then AY dengan SY dia positif. Okay. So dalam equation kita sekarang ni, dia akan jadi Vy equal to AY minus Vy equal to Uy minus AYT. Okay, minus kat sini sebab dia ke bawah. Okay, and then Uy tadi kita dah tahu adalah kosong. AY ni pula tak ada, tapi kita dah tahu tadi AY boleh kira guna Q0E per M. So ganti je lah kat sini Q0E per M kali dengan T. Okay, and then Q0. Q0 is the charge for electron. Saya dah cakap dah, charge for electron is equal to nilai E yang diberi dalam list of constant which is 1.6 times 10 to the power of negative 19. And then electric field strength kita dah diberikan, kita dah cari dalam soalan 1. And then divide by the mass of electron which is 9.11 times 10 to the power of negative 31. Ni dengan ni ambil dekat depan dengan syarat ini adalah elektron. Kalau dia bagi partikel lain, dia kena tengok balik.
Okay, lepas tu kali dengan time, which is 45 nano. So, nano is negative 9. Awak akan dapat negatif 7.38 kali 10 kuasa 6 meter per second. Okay, and then awak nak cari final speed dia, awak kena guna formula magnitude. Vx square plus Vy square. Lepas tu lah awak dapatlah speed is equal to 7.38 times 10 to the power of 6 meter per second. Okay, yang ni awak just perlu bagi magnitude sahaja sebab speed adalah skala kuantiti. So skala kuantiti kita cuma tengok magnitude only, tak perlu tengok direction. Tapi kalau awak terbagi direction tak ada masalah pun sebab awak bukannya pay attention sangat dia nak speed ke velocity. So kalau awak terkira direction tak ada masalah dia akan bagi je markah untuk kira magnitude ni. Question 10, you have two charge Q1 and Q2 and then you have point A and point B, and question A asks you to find the electric potential at point A and B. So dia nak cari V dekat A dengan V dekat B. Kira dulu V dekat A. Macam nak kira V, macam saya cakap, V tu bergantung kepada berapa banyak charge yang ada dalam soalan tu. So kalau soalan ni, VA is just VA1 plus VA2. Kira lah, sama juga dengan V. Cuma yang penting awak kena pastikan jarak tu adalah betul. Okay. Contoh, kalau yang ni, kita nak R1A. R1A tu adalah jarak antara charge 1 dengan A. Lepas tu, yang ni R2A. R2A adalah jarak antara charge 2 dengan A. So, kalau kita tengok gambar, ni charge 2, ni adalah A. So, ni jarak antara diorang. So, awak kena cari dulu jarak ni. Iaitu 5, tak silap saya. So, kena hati-hatilah. That's why saya suruh awak tulis macam ni. Supaya awak nampak, jarak ni adalah from here to here or from here to here. Okay, kena hati-hati and then jangan lupa negatif kena ganti. Okay, next question B. Calculate the electric potential difference between point A and B. So potential difference is delta V, and then dia nak antara point A dengan B. So bila dia cakap antara point A dengan B ni, awak ambil point A ni sebagai initial and then point B ni sebagai final. Mana yang dia cakap dulu tu awak ambil sebagai initial. So yang ni dia sama ada awak cari delta V atau awak cari VAB. Okay, so ni cara tulis je lah. Sama je benda ni. Ni sama je dengan ni. Ikut awak nak tulis sebagai delta V saja atau awak nak tulis sebagai VAB. Yang penting awak kena faham delta V tu adalah V final tolak V initial. So untuk soalan ni dia adalah VB tolak VA. So VB is negative bla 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 minus VA, which is 1.32 times 10 to the power of 4. So awak akan dapat delta V is equal to negative 2.41 times 10 to the power of 4 volt. Seterusnya soalan C, determine the electric field at point A. So dia nak cari E dekat A. Tak ada kerja lain dah. Lukis kira satu-satu E and then kira resultant dia gano. So yang ni awak nak E dekat A. So tengok A and then tengok charge Q1. So Q1 is positif, jadi dia punya E akan keluar macam ni. So dekat A ni nanti E tu keluar. Okay, keluar gitu. So okay lah. Okay, so E A1 keluar. Okay, next kita ada Q2. So awak tengok antara A dengan Q2. Q2 is negative, so electric field akan masuk. Jadi kat sini A ni masuk ke dalam Q2. Gitu. So this is EA2. So awak kena kira dulu EA1 dengan EA2 asing-asing. Guna formula KQ per R squared. And then kena buat table sebab awak boleh nampak kat sini EA2 ni ada sudut. Okay. So kira dulu ni. So awak akan dapatlah kat sini. Cuma yang penting kena tengok jarak betul-betul. Kalau macam ni RA2 maksudnya jarak antara point A dengan 2, which is this one. So awak kena cari dulu guna Pythagoras. Okay, and then buat table sebab ada sudut. Jadi awak kena cari sudut lah pula kan. So sudut ni awak just tengok je. Tengok balik ni. Awak nak sudut kat sini. So awak cari dulu sudut kat sini.
awak boleh cari sudut kat sini guna tangent theta sebab awak dah ada opposite dengan adjacent. So guna tangent theta, cari sudut dulu. Okay, next. Dah kira sudut. Okay, awak dapatlah sudut kat sini kan. Okay, and then awak tahu sebab ni Z, so sudut tu sama dengan sudut kat sini. Kalau awak tak nampak, awak lukis balik free body diagram dia. Awak akan dapat macam ni. Tu ni sudut dia. So nanti awak boleh nampak dengan jelas untuk buat table. Okay, lepas tu awak boleh nampak kat sini. Kat table ni sama je macam table untuk force. Cuma unit dia adalah unit untuk E. Okay, lepas tu kat sini awak listkan E awak. So EA1, X komponen dia kosong. Sebab awak boleh nampak EA1 ni dia betul-betul dekat Y komponen. Dan dia ke bawah. So Y komponen dia akan sama dengan negatif 8,000. Okay, EA2 dia akan ada X dengan Y komponen sebab dia sengit. Okay, so X komponen dia ke kanan, so dia positif, cos. And then Y komponen dia ke atas, so dia positif sin pula. Okay, lepas tu kira jumlah. Dapatkan EX dengan EY. Dah dapat EX, EY. Dan kira magnitude. Dah dapat magnitude, kira theta. Question 11A. Dia bagi awak gambar ni. Lepas tu dia cakap electric field at a point 10 cm away from charge P is blah blah blah. And then determine the charge of P. So gambar ni walaupun dia bagi banyak-banyak ni kan, sebenarnya asalnya gambar ni sini tak ada. Sini tak ada, you know. So dia macam mengganggu. Jadi saya block dia dulu ni tak ada asalnya. So ceritanya sekarang ni je. Ada charge P, iaitu point charge kita, and then ada point 10 cm daripada charge P. And then soalan bagi tahu nilai E dekat sini adalah ini. Okay. Lepas tu dia minta kita cari nilai charge P. So kita nak cari charge P. Kita labelkan charge P sebagai QP. Okay, macam mana nak cari charge P? Ada tak yang mengaitkan charge dengan electric field? Obviously adalah, iaitu E is equal to KQ over R square. So sekarang just gantikan je E yang diberi dalam soalan. And then K, which is a constant, and then Q is QP yang kita nak cari, divided by the distance between the point and charge P, which is 10 cm or 0.1 square. Okay, lepas tu kira QP dapatlah 3 microcoulomb atau 3 kali 10 kuasa negatif 6 coulomb. Okay, next question. With reference to figure 13, a charge Q is placed 10 cm away from charge P. Okay, so sekarang gambar tadi tu, barulah kita tengok ni. Kita ada satu charge Q yang diletakkan 10 cm daripada charge P. Okay, lepas tu charge Q ni dia gerakkan secara horizontal, maksudnya dia gerak macam ni, ke kanan, to the right, to a position 5 cm from its initial position. Dia dah lukis lah gambar ni. Asalnya Q dia letak kat sini, lepas tu dia gerakkan sebanyak 5 cm ke sini. Dan bila dia bergerak kat sini, dia dapati there is a 0.54 joule change in electric potential energy. So change in electric potential energy, ini adalah delta U. Kalau awak ambil sebagai work pun sama, sebab work sama dengan delta U. Tapi kalau kita tengok ni, basically dia adalah change in potential energy, iaitu delta U. Okay, and then dia minta awak cari what is the charge of Q. So Q ni kita boleh label, awak boleh label sebagai QQ. Tapi Q besar selalunya kita guna untuk point charge. Point charge kita adalah P ni. So yang ni kita guna Q kecil lah. QQ gitu. So kita nak cari nilai QQ ni. Okay. Jadi sekarang kita kena tengok maklumat apa yang kita ada. Kita ada delta U. Ada tak formula delta U yang berkait dengan nilai charge? Ada, iaitu delta U equal to Q0 delta V. Okay, ada kat list of formula. Okay, so sekarang kita dah ada delta U. Q0 ni kita nak cari, iaitu QQ. Delta V kita tak ada, iaitu potential difference. So, masukkan je dulu apa yang awak ada. Awak ada 0.54. Q0 awak nak cari, iaitu QQ. Delta V is potential difference, iaitu V final tolak V initial. Okay, so awak kena tengok sekarang ni, berdasarkan soalan ni, mana V final awak, mana V initial awak. So, ini adalah initial point untuk charge Q tu. Mula kita letak dekat sini kan. Lepas tu kita bawa dia ke kanan sebanyak 5 cm. So, ni adalah final point dia. Okay, jadi awak nak kira V, guna formula apa? Mestilah guna formula KQ over R.
So kat sini awak boleh gantilah KQ over R minus KQ over R. Cuma Q ni nak ambil Q mana? Q ni adalah Q untuk point charge yang menghasilkan electric field. So sekarang ni lah point charge kita P. So kat sini ni adalah QP. Okay, lepas tu jarak ni pula adalah jarak daripada point tu kepada point charge kita iaitu P. So awak kena tengok betul. Initial kita, jarak dia ke P adalah 10 cm. So ni saya tulis jarak initial, jarak final, jarak initial. Kena tengok betul-betul. Okay. Lepas tu kita tulis balik ni. Lepas tu K tu saya factorize keluar. QP pun saya factorize keluar je. 3 kali 10 kuasa negatif 6. Okay, so yang tinggal kat dalam kurungan ni just 1 over R final. Final kat sini, lepas tu jarak tu adalah dari final kepada point charge kita iaitu P. So jarak total dia adalah 15 cm or 0.15. Minus 1 over jarak initial which is from charge Q to charge P which is 10 cm, so 0.1. Okay, and then masuk dalam calculator, solve X, awak akan dapat charge for Q is equal to negative 6 times 10 to the power of negative 6 coulomb. Next, kalau awak tak faham boleh tanya jangan kau blur sorang-sorang. Tak faham. Tanyalah apa yang awak tak faham tu. Saya just terang je, tapi saya tak tahu awak faham ke tak berdasarkan penerangan saya ni. Unless awak tanya saya. Okay, so awak boleh tanya je soalan. Kalau awak perlukan clarification, kenapa ni macam ni, tanya. Okay, next. Question 3. Sketch the electric force vectors on charge P and Q. So, electric force is F. Dia suruh lukis gambar. So, macam biasa saya suruh awak lukis dulu charge P dengan charge Q tu. Lukis charge P, lepas tu lukis charge Q. Okay, and then dia suruh lukis force. So, kita tahu charge P is 3 microcoulomb which is positive. Positif. Lepas tu charge Q ni pula tadi kita dah kira, kita dapat nilai dia negatif. So kalau positif negatif dia akan ada attractive force. So dia orang akan ada force macam ni. Dia tertarik. So kena label juga. So ni adalah FPQ. Ni adalah FQP. Okay. Force on P by Q, force on Q by P. Okay, siap dah. And then, if charge Q is again moved horizontally to the right to a new position and the electric force on it is negative 5.05 Newton, how far apart is charge Q from charge P? Cerita dia sekarang ni, dia gerakkan lagi charge Q tadi. Asalnya dia dah gerak kan. Lepas tu ni dia gerak lagi. Okay, bila dia dah gerak lagi charge Q tu, sekarang ni jarak akan berubah lah. Dan bila dia gerakkan charge Q tu, dia dapati net force, bukan net force, F yang dia akan dapat dekat Q tu adalah sama dengan negatif 4.05 Newton. So sekarang ni awak rujuk balik kepada gambar yang kita dah lukis kat atas. Basically, apa yang dia dapati bila dia gerakkan Q ni, dia dapati nilai force dia adalah sama dengan ni. So basically kita dah tahu nilai FQP adalah sama dengan negatif 4.05 Newton. Okay. Tapi kita bukan nak force kan, kita nak how far apart. How far apart tu maksudnya berapa jauh, berapa jarak dari Q kepada P. So kita sebenarnya nak cari jarak ni, which is saya boleh label sebagai R. So macam mana nak cari R? Of course lah kita kena tengok formula force kan, sebab dalam formula force ada R. So kita keluarkan formula untuk kira FQP, iaitu KQQQQ QP QQ bahagi RPQ square. Okey, lepas tu ganti, awak nak R. So sekarang ni gantikan dekat yang ini, magnitude dia sahaja. Negatif tak payah, negatif tu hanya menunjukkan arah. So gantikan 4.05 sama dengan K 9 kali 10 kuasa 9. QP adalah 3 kali 10 kuasa negatif 6. QQ adalah 6 kali 10 kuasa negatif 6. Ingat, force tak payah ganti negatif. Magnitude tak payah ganti. Lepas tu bahagi dengan RPQ yang kita nak cari jarak dia. Okay, so selesaikan equation ni. Letak X kat sini dalam calculator. And then awak akan dapat lah R baru awak adalah PQ is equal to 0.2 meter.
Jajang. Okay, question B. Two oppositely charged parallel plate are held 2 mm apart. So, awak ada dua plate. Then, the distance between the two plate is given, which is 2 mm. And then, a 4 times 10 to the power of negative 5 joule of work is needed to move a 2 microcoulomb point charge from one plate to another. So, dia bawa charge daripada satu plate ke plate yang lain. Dan dia memerlukan work sebanyak ni. And then calculate the electric field between the plate. So, dia nak electric field iaitu E. So, saya dah cerita sebelum ni, kalau awak ada parallel plate, awak boleh kira E guna delta V per D. Tapi masalah kita sekarang ni, kita tak ada delta V. So, kita kena tengok maklumat yang dia dah bagi. Dia bagi kat kita work dan juga nilai for the charge. So, ada tak equation yang mengaitkan dua benda ni? Ada. Iaitu potential difference is equal to work done to bring a charge from one point to another point divided by the test charge. Lepas tu, kira lah. W is 4 times 10 to the power of negative 5. Test charge is 2 times 10 to the power of negative 6. Now, awak akan dapat delta V is equal to 20 volt. Okay, once awak dah dapat delta V, then awak boleh kira E. So, 20 divided by 2 times 10 to the power of negative 3. Dan awak akan dapat E is equal to 10,000 Newton per Coulomb. Soalan 12A, dia bagi awak 3 charges. And then you are asked to sketch the electric force diagram on charge Q3. So, dia minta awak lukis electric force diagram. Force is F. F kat atas 3. So, sekarang awak tengok charge 3 je, lukis atas dia. Kita tengok gambar asal awak ada charge 3 negatif dengan charge 1 positif. So, dia akan attracted towards the positive charge. So, ni adalah F31. At the same time, kita ada Q3 and Q2 which is also opposite sign. Jadi, dia pun tertarik juga ke sini. Yang ni F32. Okay, kemudian lukis balik lah. Awak boleh lukis titik, awak boleh lukis balik charge. Mana-mana boleh. So, kita akan dapat F32 sengit ke sini. And then, F31 sengit ke sini. Ni adalah Q3. Okay, so dapatlah gambar macam ni. Okay, question 2. Calculate the total electric potential energy of the system. Electric potential energy is U. So, U untuk system of charges, macam saya cakap, just tambah je semua U yang ada dalam sistem. Saya nak tahu berapa banyak U yang ada, tengok antara charges. Okay, contoh, between charge 1 and charge 2, kita ada U12. Between charge 1 and charge 3, ada U13. Between charge 3 and 2, ada U23. Okay, and then nak dapat U total, tambahkan je ketiga-tiga U ni. And then awak akan dapat lah final answer. Dan macam biasa saya cakap, yang penting adalah kena substitute the negative sign and also make sure awak punya jarak tu betul dan dalam meter. Jarak ni penting sebab awak kena tengok betul-betul. Oh, dia nak jarak antara 1 dengan 3. Lepas tu jarak antara 2 dengan 3. Kena tengok betul-betul. Dan jarak antara 1 dengan 2. Kena cari ni. Adalah solution dia lah. Okay, question B. A small ball with a mass of 25 gram has a total charge of 20 microcoulomb placed between two parallel charge plate. So, ni adalah soalan parallel plate lagi. Okay, in static equilibrium, determine the magnitude of electric field. So, dia nak cari E and then dia cakap static equilibrium. So, awak nampak perkataan equilibrium tu, awak dah kena tahu. Bila awak cari net force, awak akan dapat sama dengan kosong. Okay, perkataan equilibrium. Tu case dia. Okay, lepas tu, awak kena bayangkan charge tu. Awak kan kena bayangkan force ke atas bola tu. So, dalam case yang ni, kita assume je lah force dia ke atas. And then, dia akan ada weight ke bawah. So, kat sini awak akan dapat F tolak W sama dengan kosong. Lepas tu, F sama dengan mg. And then, F tu kita tukar sebab kita nak cari E. So, kita tahu F sama dengan Q0 E. Itu sama dengan mg. And then awak nak cari E. So, mg over Q0. Oh, saya lupa cakap. Dia ada weight sebab ni berat. 25 gram ni kita consider sebagai berat. So, ada weight.
Okay, lepas tu gantikan mass tapi kena tukar ke kg. And then bahagi dengan charge. So akan dapat E is equal to 1.23 times 10 to the power of 4 Newton per coulomb ataupun volt per meter. Okay, soalan seterusnya dia suruh kira acceleration of the ball if it moves horizontally parallel with electric field. So dia nak cari A, and then gambar dia sekarang ni, bola tu akan bergerak secara horizontal parallel dengan electric field. So sebenarnya yang ni kita ada parallel plate yang menegak macam ni. Contoh ni awak ada charge tu. Lepas tu charge tu pun akan gerak parallel dengan magnetic field. So masalah kita sekarang dengan soalan ni sekarang ni, dia suruh cari acceleration. So kita tahu charge ni akan tertarik kepada salah satu plate kan. So saya assume ni adalah negatif lah. So ni positif and then negatif. Lepas tu charge kita tadi charge positif kan. So dia akan tertarik ke sini. Jadi dia ada F ke kanan. Tertarik ke negatif plate. Tapi dalam masa yang sama kita tahu charge ni berat kan tadi. So dia akan ada weight juga. So untuk soalan ni dia bermasalah sikit sebab kalau charge ni ada acceleration, dia akan ada acceleration yang bukan betul-betul parallel macam ni. Sebab dia akan sengit sikit gitu. Sebab nanti kalau awak tengok kita ada force ke sini dengan weight ke sini. So resultant F net dia mesti kat tengah-tengah ni. So acceleration akan ikut arah F net. Jadi soalan ni dia masalah sikit. Sepatutnya kalau dia nak buat soalan macam ni, di mana partikel tu betul-betul bergerak parallel dengan electric field, charge tu perlu light particle. So soalan ni kalau dia nak betul-betul partikel ni accelerate parallel dengan electric field tu, dia patut buat ini adalah light. Maksudnya contoh elektron. Supaya ataupun dia kena bagi tahu weight is negligible. Okay? Sebab bila ada force macam ni, macam kapal terbang lah. Kalau kapal terbang, kapal terbang apa ni? Macam kapal terbang kan. Kapal terbang dia akan ada thrust. Lepas tu dalam masa yang sama dia ada weight dia. Jadi untuk pastikan kapal terbang boleh terbang, dia kena ada lift juga. Supaya boleh balance weight tu. Kalau tak nanti dia stall, lepas tu nose dive, terjunam. Kes macam ni, dia akan ada acceleration ke sini lah ikut resultant force dia. Kalau tak dia patutnya so kita ikut je lah soalan ni So nak cari acceleration, cuma sekarang ni acceleration awak akan ke arah sini. Okay, soalan dia masalah. So awak akan apply Newton's law untuk cari acceleration. Selalunya kita akan buat sum of fx atau fy, tapi sekarang ni sebabkan kita tahu net force dia akan ke sini nanti, so kita cari sum of f je. Nak cari sum of f kita guna konsep magnitude, iaitu magnitude ni awak kena cari force dalam x component, lepas tu cari force dalam y component. So kalau case macam kita ni, force dalam X component kita adalah electrostatic force F. Lepas tu force dalam Y component pula adalah W. So dia akan jadi macam ni. Okay, lepas tu F tu nanti awak boleh kira guna Q0E. W boleh kira guna mg. So awak gantikan equation ni kat sini. Okay, and then just ganti je lah nilai Q0 tadi 20 micro, E adalah macam tak muat je. Lepas tu jangan lupa square tambah dengan mg. Mass dia adalah tukar ke kg dengan 981 dan sama dengan mass kali dengan acceleration. Kira acceleration patut dapat 13.88 meter per second square.
Sekejap, saya terlupa ni. Square. Kena hati-hati lah. Cuba kira dapat ke tak. 13A, we have two opposite charges of the same magnitude separated by 15 cm and then calculate the electric field strength. So, dia bagi kita nilai Q and then dia minta dia bagi jarak antara dua charge tu and then dia suruh cari electric field strength at the midpoint. Midpoint tu maksudnya tengah-tengah. So first step adalah lukis dulu charge tersebut. So ada dua charge yang mempunyai magnitude yang sama tapi beza dia adalah diorang punya sign berbeza. So ni positif, sini negatif. Orang nak buat sini negatif, sini positif pun boleh. Tak ada masalah sebab soalan tak bagi tahu. So lepas tu dia bagi tahu jarak antara dua charge tersebut adalah 15 cm. Okay, and then saya label ni Q1, ni Q2. Lepas tu saya nak cari E dekat tengah-tengah ni, midpoint. So dekat sini saya label sebagai M, midpoint. Okay, sekarang awak nak cari E dekat midpoint, jadi kena lukis dulu. So kalau positive charge, dia punya electric field keluar. So dekat M ni, E dia akan keluar macam tu. So lukis dan label terus EM1. Okay, and then dekat negative charge ni, electric field akan masuk. So awak tambah lagi satu arrow je untuk EM2 sebab dia masuk. Okay, lepas tu dah lukis, kira dulu magnitude of EM1 and EM2. Okay, so awak akan dapat EM1 sama dengan ni, to the right. And then kalau awak kira EM2 pun, sebabkan nilai charge dia sama dan jarak pun sama, so awak akan dapat nilai yang sama juga, 3.2 times 10 to the power 5 Newton per Coulomb, and dia pun to the right berdasarkan gambar kita dah lukis tadi. So barulah awak cari resultant E dekat midpoint. Okay, so E kat midpoint just tengok je gambar awak sebab dia orang atas paksi yang sama, so boleh terus kira. Awak boleh nampak kat situ EM1 tambah je dengan EM2 sebab dia orang same direction. So EM1 is 3.2 times 10 to the power 5 plus 3.2 times 10 to the power 5, and awak akan dapat E dekat midpoint adalah sama dengan 6.4 times 10 to the power of 5 Newton per Coulomb. Soalan 2 minta awak cari magnitude of force exerted on the electron on that point. So force is F. Lepas tu basically soalan ni adalah kita ada charge Q1, Q2 tadi kan, and then kat tengah-tengah ni dia letak electron which is negatively charged. So sekarang dia minta awak cari force exerted on electron. So dia ada dua method, sama ada awak buat awak lukis electric force diagram, lepas tu awak kira force satu-satu, lepas tu kira resultant dia macam kita biasa buat, ataupun sebabkan kat soalan ni kita dah ada E dekat midpoint, so E kat midpoint takkan berubah lah, sama je E dekat midpoint sebab dia just bergantung pada point charge. Lepas tu kita dah ada nilai untuk elektron which is Q0. So kita dah ada kita dah ada E dengan Q0, jadi kita boleh kira kita boleh kira F guna formula E sama dengan F over Q0. So F equal to Q0 E. Soalan minta magnitude, so kita just bagi nilai sahaja. Q0 untuk elektron is 1.6 times 10 to the power of negative 19. Electric field strength kita 6.4 times 10 to the power of 5. So akan dapat magnitude of force equal to 1.024 times 10 to the power of negative 13 Newton. Next, question B. You have a parallel plate. Uniform electric field 395 volt per meter exists in a region between two plate. So dia dah bagi awak E. Kalau awak tak tahu dia apa, awak tengok unit dia ni. Volt per meter adalah unit untuk E. And then electron is released from rest at the surface of the negatively charged plate and will strike the opposite plate 2 cm away. So mula-mula negatif charge tu duduk kat sini, kat negative plate. Lepas tu dia lepaskan. Bila dia lepaskan, obviously elektron ni akan tertarik kepada positive plate. So dia akan accelerate ke atas lah. Okay. So sekarang dia bagi tahu 2 cm tu adalah jarak antara dua plate tu. So this is D. Okay, question asks you to find the acceleration. So
Yang ni case acceleration, case yang pertama sekali bila awak ada charge lepas tu awak letak dalam parallel plate, dia akan accelerate. And then awak kena tengok sama ada charge tu ada weight bukan ada weight atau tidak, weight dia significant ke tak, ke kita boleh ignore. So yang ni adalah electron. So electron is very light, hence dia punya weight kita ignore je lah, negligible. Okay, so awak apply Newton's second law sebab ada acceleration dan kita nak cari acceleration tu. And then kalau kita lukis FBD atau force yang ada dekat atas elektron tu, dia just akan ada weight, dia akan ada force F ke atas sahaja, tapi dia takkan ada weight lah sebab kita boleh ignore dia punya weight sebab dia sangat ringan. So kat sini dia akan jadi F je, sama dengan MA. And then F is equal to Q0E, sama dengan MA. Lepas tu ni jangan pelik takkanlah berapa kali saya nak ulang dah. Datang daripada formula ni. Okay, lepas tu susun balik untuk dapatkan acceleration. So acceleration is equal to Q0E per M. Okay, Q0 for electron is sama dengan E. And then electric field strength is 395 divided by the mass of electron, boleh dapat ke depan, kali 10 kuasa negatif 31. So awak akan dapat acceleration is equal to 6.94 times 10 to the power of 13 meter per second square. Okay, untuk soalan 2, dia nak potential difference between the two plate. So potential difference is delta V. So awak nak cari delta V, awak dah ada E. So apa equation yang mengaitkan dua ni? E is equal to delta V per D. Okay, so nak cari delta V, just kalikan je E dengan D, where E is equal to 395 and the distance is equal to 2 cm, which is 0.02 meter. So awak akan dapat 7.9 volt. And then last kali dia nak work done by electric field. So work done is W. And then awak tahu ada formula yang mengaitkan W dengan semua benda yang awak dah ada kat sini, where W ataupun delta V is equal to work done over Q0. Okay, so kita dah ada dah delta V, kita dah ada Q0. So kita boleh cari work. So Q0 ni adalah charge untuk elektron, iaitu E, iaitu 1.6 kali 10 kuasa negatif 19. Awak kena set dalam kepala Q0 untuk elektron ada dalam list of constant. Okay, lepas tu delta V pun kita dah cari, which is 7.9. So awak akan dapat lah work done is equal to 1.26 times 10 to the power of negative 18 joule. Soalan nombor 14, awak ada 2 charge 8 microcoulomb dengan negatif 5 microcoulomb. Okay, kemudian soalan pertama minta awak cari magnitude and direction of electrostatic force acting on charge 8 microcoulomb. So dia nak F dekat charge 8 microcoulomb ni. So step pertama, lukis dulu. So akan ada force antara charge ni dengan charge ni. So yang ni positif, ni negatif, jadi dia ada attractive force ke sini. Dan awak boleh label dia ikut awak. So saya label ni sebagai F85. Okay, lepas tu awak kena kira lah nilai dia. Nak kira nilai dia guna KQQ over R square. Okay, lepas dah kira so yang penting awak kena cari jarak antara dua charge ni. Lepas tu jangan lupa tukar kepada meter. Okay, and then for direction, kalau tengok jawapan ni, direction dibagi macam ni je. Arah force adalah towards the negative 5 microcoulomb charge. Tapi awak boleh juga kira theta macam biasa. Cuma bila awak kira theta tu, macam mana nak kira theta kalau kita tak ada X dengan Y component? Awak boleh cari sudut kat sini. Sebab awak tahu opposite dengan adjacent, so boleh guna tangent theta. Dapatlah sudut kat sini. Tapi kita tak nak sudut kat sini, kita nak sudut kat sini. Sebab awak nak tulis ayat kan. So kita cari sudut, awak cari sudut kat sini dulu, and then tolak 90, dapatlah sudut kat sini pula. So nanti bagi tahulah sudut ni below positive x-axis. Ni solution dia. Okay, lepas tu second question minta awak cari magnitude and direction of electric field at point P. So dia nak cari E dekat P. Jadi step
macam biasa, lukis, kira E satu-satu and then baru kira resultant. Okay, so saya dah buat step dekat sini. Okay, first lukis dulu E dekat point P. Lepas dah lukis E kat point P, kira EP1 dengan EP2 asing-asing. And then disebabkan yang ini melibatkan X dengan Y axis, saya guna method table. Okay, kalau awak tak nak guna method table, awak boleh terus cari sum of EX is equal to apa. Macam kita dah belajar dalam topik forces sebelum ni. Okay, lepas tu kira magnitude and then kira direction. Soalan B, kita ada parallel plate A and B connected to a 12 volt battery. Calculate the magnitude of electric force acted on positive 4 microcoulomb test charge on the surface of plate P. So sekarang kita ada parallel plate and then dia bagi kita jarak antara parallel plate tersebut, so itu adalah D. And then kita ada 12 volt. 12 volt ni adalah voltage untuk bateri, tapi kita boleh ambil dia sebagai potential difference lah. Potential difference untuk parallel plate ni. So ni adalah delta V. Okay, and then kita ada test charge punya nilai and dia minta kita cari electric force F. So kita boleh cari F kalau kita dah ada Q0 menggunakan formula F sama dengan Q0 E. Okay, tapi masalah kita sekarang kita tak ada E, so kita kena cari E. Kalau untuk parallel plate ni kan parallel plate. Parallel plate kita boleh cari E menggunakan formula delta V per D. Okay, so masuk je Q0 and then delta V per D. Q0 is 4 micro. Delta V is 12 volt divided by the distance between the parallel plate, which is 0.02. Okay, pasal kira dan patut dapat force is equal to 2.4 times 10 to the power of negative 3 Newton. Question 15. Two charges A and B are placed 6 cm apart, where charge A is positive 3.8 microcoulomb and charge B is negative 0.92 microcoulomb. Okay, and then determine the electrostatic force acting on charge A. So kalau charge ni positif negatif, then dia akan ada attractive force between the two charge. Yang ini adalah FAB, ni adalah FBA. So dia nak force acting on charge A, jadi dia nak FAB. Okay, so awak kena kira lah FAB. Apa cara nak kira FAB? Obviously guna KKKQ. So KQA QB over RAB squared. Okay, awak akan dapat 8.74 Newton. And soalan tak state kat kita dia nak magnitude sahaja, dia cakap determine, so kita kena bagi direction juga. So kita dah ada magnitude dia and then direction dia kita boleh tengok balik gambar kita tadi. FAB is to the right. So tambah dalam kurungan. Okay, next. Question B, calculate the electric field strength at the midpoint of the two charges. Electric field strength is E. Dia nak E dekat tengah-tengah. So ini adalah charge positif, charge negatif. And then midpoint is the point between the two of them. Kat tengah. So nak cari E kat sini. So kita cari EM lah, E midpoint. Jadi step pertama, macam biasa awak dah boleh cakap sendiri dah. Kita kena lukis dulu. Lukis. So kita ada positive charge, jadi dia akan ada electric field yang keluar dekat sini, EMA. And then kita ada negative charge, so electric field akan masuk ke dalam positive charge tu. So ni EMB. And then awak kira dulu EMA dengan EMB, lepas tu baru kira dia punya resultant. Okay, lepas awak dah kira EMA dengan EMB, okay, dua-dua to the right. Saya lupa nak tulis to the right. So awak boleh kira resultant dekat midpoint dia EM, dan disebabkan diorang atas paksi yang sama, lepas tu diorang arah yang sama, jadi awak kena tambahkan je. Okay, lepas dah tambahkan awak akan dapat magnitude. Okay, and then direction dia adalah to the right lah, sebab awak dapat positif and awak boleh nampak dua-dua vektor ni to the right. Okay, jawapan ni, kalau awak perasan jawapan yang dibagi dalam buku tu ada plus minus. Plus minus ni just untuk indicate yang jawapan awak boleh jadi positif atau negatif berdasarkan
gambar yang awak lukis. Contoh, kalau saya lukis A dengan B macam ni, dan saya akan dapat jawapan macam ni. Tapi kalau saya terbalikkan, ni B, ni A, dan nanti saya punya arah E ni akan lain. Okay, tu je. So jangan pergi letak plus minus pula ke jawapan akhir awak. Okay, question C. Question C ni dia still relate dengan question atas tadi. So tadi dalam soalan atas kita ada charge A dengan B, lepas tu ada jarak 6 cm dari charge A ke B. So sekarang ni dia ada point C pula. So kita ada point C. Point C ni dia duduk 9 cm daripada charge A. So contoh ni point C. Point C ni 9 cm dari A. Lepas tu dia 4 cm daripada charge B. Okay, and then question asks you to find the change in electric potential energy. So change is delta, electric potential energy is U. So dia minta awak cari delta U. To bring another charge of 1 microcoulomb from the midpoint to point C. So awak ada satu test charge Q0, which is 1 microcoulomb. So charge ni dia mula-mula duduk dekat midpoint. Midpoint tu adalah tengah-tengah antara A dengan B. Lepas tu awak nak bawa charge ni daripada midpoint pergi ke point C. So kita perlu tahu apa delta U kat sini. Nak cari delta U untuk bawa charge tu from the midpoint to point C. Okay. So sekarang ni apa yang awak kena buat adalah awak nak cari delta U. So formula untuk cari delta U adalah Q0 delta V. Okay, Q0 kita dah ada, which is 1 microcoulomb. Cuma sekarang ni delta V saya tak ada. So saya kena cari delta V. Tapi delta V ni adalah V final tolak V initial. So macam biasa, saya selalu pesan kat awak, awak kena pasti mana satu final, mana satu initial point awak. So kat sini dia bawa from midpoint. So midpoint is initial point to point C. Jadi point C adalah final. So kat sini formula kita akan jadi Q0 V final, which is point C, VC, tolak dengan V kat midpoint. So ni V midpoint ataupun VM pun boleh je lah. Okay, so nak cari delta U awak kena ada lah 2 V ni. So sebelum kita boleh cari delta U, kita kena cari dulu V dekat point C dengan V dekat midpoint. Okay, kita cari dulu V dekat point C. So konsep untuk cari V, electric potential, sama je macam kita dah belajar sebelum ni, iaitu awak just tambahkan je berapa banyak V yang ada dalam sistem. So kat sini kita akan ada 2 V sebab kita ada charge A dengan B. So kita akan ada V1C ataupun VAC, VCA, semua nama boleh guna. And then VB, VCB. Okay, lepas tu kira lah KQ A over RCA plus KQ B over RCB. And then sekejap, saya bawa ni ke sini. Lepas tu saya vectorizekan K. QA is 3.8 micro. Divide by distance between point C and A. So point C and A is 9 cm, so 0.09 plus negative 0.92 micro. Divide by the distance between point C and B, which is 4 cm, so 0.04. Okay, kira dulu ni dapat berapa? So awak akan dapat 1.73 times 10 to the power 5 volt. Okay, dah dapat VC dan kira pula V dekat midpoint. So V dekat midpoint, maksudnya midpoint tu adalah point kat tengah-tengah ni. Kita nak cari V kat sini. So awak just tambahkanlah V disebabkan charge A dengan B. So basically dia sama je. Saya guna M lah untuk represent midpoint. VMA plus VMB. Okay, formula sama. QA over RMA, QB over RMB, and then substitution. QA is
Cuma sekarang ni jarak dia lain. RMA tu adalah jarak antara midpoint tengah-tengah dengan A. So separuh lah midpoint tu, jadi dia 3 cm. So 0.03. Macam biasa kalau tak faham tanya. Saya buat je tu. Bahagi dengan jarak antara M dengan B, iaitu midpoint kepada B. So sama juga, separuh. Okay, and then kira awak akan dapat V midpoint is equal to 8.64 times 10 to the power of 5 volt. Okay, dah dapat VC dengan V midpoint, barulah kita kira balik delta U kita. So delta U is equal to Q0, which is 1 micro 1 microcoulomb, and then kali dengan VC tolak V midpoint. So 1.73 times 10 to the power of 5 minus 8.64 times 10 to the power of 5. And then awak akan dapat delta U is equal to negative 0.691. U is potential energy, so unit is joule.